الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ربي شالي صدري واسل لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Maksudnya sesungguhnya Allah Ta'ala dan juga para malaikat berselawat ke atas Nabi Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu juga berselawat ke atas Nabi dan mengucapkan Ucapan salam Surah Allah Al-Azim Alhamdulillah Sama-sama kita uh, merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala malam ni kita dipertemukan di surau yang cukup indah ini saya nya diminta untuk ganti kepada ustaz Nik Bakri sahabat lama saya tu tahun 2000 lagi saya tak pernah jumpa dengan dia sampai hari ini cuma melalui SMS kita cakap dari telefon saja lama saya ingat hari ini nak pergi jumpa dengan dia di rumah dia kebetulan dia ada kerja lepas tu dia pun tak sihat jadi dia minta kita pula ganti tempat dia. tak apalah tuan-tuan. ini semua takdir ya qada daripada Allah Subhanahuwataala. Allah Taala nak mempertemukan kita sini insya-Allah. Jadi em um, cumanya uh, saya sendiri akan kuliah sikit berkenaan dengan orang kata apa? Uh, Maulidur Rasul lah. Mungkin ustaz-ustaz sebelum ni dan ustaz-ustaz lepas daripada saya lepas ni pun akan bercerita berkenaan dengan Maulidur Rasul. cuma uh, cumanya Uh, sebenarnya bila kita bercakap tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak patut kita bermusinglah tak patut kita bermusing bila masuk bulan Ramadan kita bercakap tentang Lailatul Qadar nah uh, nak cari kelebihan Lailatul Qadar bila apa tu cak mari Isra Mi'raj apa tu musim bulan apa bulan bulan Isra Mi'raj tu ha uh, maknanya uh, kita pakat bercakap tentang Isra Mi'raj. Mari Rabiul Awal kita bercakap tentang Mailur Rasul. Uh, sebenarnya bila kita bercakap tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tak payah bermusih. Ah sepanjang tahun kita kena bercakap berkenaan dengan nabi kita. Sebab Nabi Muhammad ni Allah Taala hutus kepada kita tuan-tuan, rahmatan lil alamin. Sebagai memberi rahmat kepada kita semua. Dengan tidak adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya rasa kita tak kenal Islam hari ni. Tak, saya rasa seorang kita pun tak ada. Sebab tu kita tengok kan, di negara-negara yang Islam tak sampai. Ataupun Islam sampai tapi mereka ni tak terima kepada Islam. Contohnya di Tanah Besar Cina. Ya, Tanah Besar Cina. Saya tengok tahun, tahun 90 hari lagi. Orang-orang di Tanah Besar Cina ni, ada satu restoran, dapat lesen daripada kerajaan dia. Tak, boleh buka restoran tengah-tengah bandar, jual daging manusia. Jual bayi. Jual bayi yang baru lahir kan. Bayi yang gogo, bayi yang mati. dia, dia, dia jual bayi panggang. Jadi kalau kita nak rasa maka, nak makan bayi panggang tu kita boleh gigilah. Ha nah dia dia buat a uh, cumannya tak ada gambar yang nak tunjuk. Dia apa tu panggil dia dia kalau kalau bahasa Kelate kita kat sebut dia siang, sias. Apa tu tanya, siang siang juga tak? Uh, dia bokok ni. Dia belah uh, perut dia buat tali uh, perut, jantung semua sekali dia cuci belah ni. Lepas tu dia ambil bayi tadi dia buat sup eh, dengan kepala, dengan dengar kaki tangan semua sekali. Jadi orang yang tak dapat syiar tak dapat apa tu syiar Islam itu sendiri maka sama-sama manusia pun dia boleh makan ya sedangkan ya, kita ni kerana mendapat hidayah kerana mendapat orang kata apa petunjuk bimbingan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dapat jadi orang yang baiklah. yang baiklah orang Islam ni orang yang yang baik cukup baik eh, paling baik sekali atas dunia ni tuan-tuan sebab tu kita tengok ke tak tempat kita sendiri walaupun makan ni tu halal tapi kita tak pernah makan kita tak makan contohnya di Sabah dan Sarawak Ulak ulak sagu tu. Kan okay, ulak sagu kita okay, ada serangga ibu kaki, tak? Ulak sagu tu kita boleh makan tak ada masalah. Sebab ulak sagu tu dia a uh, dia terhasil daripada makanan. Kita boleh makan. Dak, boleh cocok buat sate, boleh panggang atas api. Tapi, oh kita tak makan pun. Kalau saya hidang hari ni, pakak makan semua dah Dengan saya saya pun tak makan juga. Sebab apa? Sebab kita tak pernah makan. Walaupun benda tu halal, kita tak pernah makan. Arnak ke kita tak pernah makan tak, Jadi kita tak makan. Adapun orang ni walaupun benda ni haram tak boleh makan tapi oleh kerana dia ikut selera dia ke ikut petua dia ke ikut kata apa uh, kepan, uh, kajian dia ke betul tak tahu betul ke tidak tu kita tak tahu cuma nya no, dia kata bila kita makan bayi sup bayi ke oh, tenaga lebih oh, maknanya, dari segi seksualiti kita pun jadi lebih jadi dia sanggup makan benda tu tidak ada rasa jijik dan sebagainya sebab tu tuan-tuan kita hari ni kena rasa bertuah sangat-sangatlah eh, kerana kita dilatih dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dah tu soal lagi, yang satu lagi kita juga rasa bertuah kerana kita dipilih, hati kita ni dibukakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala nak mari bersama-sama di surah ni. Sebenarnya tempat penduduk kita ni bukan ramai ni kan. Ini yang beragama Islam bukan ramai ni, ramai lagi. Tapi kita yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, muslimat kau, muslimin kau, mari di surah ni. Kita nak dengar tazkirah Eh, lebih kurang kalau kita dah ada dah ilmu ni kita panah balik tak, kalau kita tak ada lagi kita tambahkan ilmu pengetahuan kita sebab apa tuan-tuan sebab nabi sallallahu alaihi wasallam kan dia ada sebut dalam hadis dia liantara dua fa baban minal ilmi khairum an tusalliya mi'at rakaah kita bangun pagi-pagi lagi saya mari sini tuan-tuan eh, mari jemputan kuliah Jemputan kuliah daripada hari Khamis lagi. Lepas waktu sekolah saya mari petang tu sampai di sini malam Jumaat. Malam Jumaat tidur dalam kereta. Ha, tak tidur di apa tu tak sempat nak cari hotel, tidur dalam kereta di masjid pada Jawa. Lepas tu bangun, bangun sudah sudah tidur tu bangun sampai subuh, terus sama tidur lagi dalam kereta. Dalam kereta boleh no. <tid> tak ada salah. Lepas tu uh, kuliah apa tu di Riyadhus Salihin, apa tu berkongsi ilmu dengan dengan sahabat-sahabat semua. Sebab apa? Sebab kita nak ambil uh, peringatan ataupun ganjaran yang Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita. Li anta dua fata ta'allama minal ilmi khairum an tusalliya mi'ah an tusalliya mi'at Kita bangun pagi-pagi ni kita cari satu ilmu saja, satu bab daripada ilmu, bukan satu ilmu. Kita bangun pagi-pagi kita cari satu bab saja daripada ilmu lebih baik daripada kita sembah yang 100 rakaat. Ah. Dah tu hari ni siapa dia sembahyang siapa 100 rakaat. Akak tangi. Ada hadiah ni? Ha, hadiah hari kosong. Siapa dia sembahyang dah hari ni 100 rakaat? Tak ada. Tak, Zuhur mungkin kita sembahyang sebelum Zuhur, selepas Zuhur sunat. Ha, asar sebelum asar, subuh sebelum subuh. Campur semua sekali 20 rakaat mungkin tak sampai lagi sembahyang sunat kita. Tetapi kalau kita dapat cari satu bab saja daripada ilmu, bukan satu ilmu, Bukan ilmu fiqh, bukan ilmu tauhid, tapi satu bab saja. Daripada ilmu fiqh ke daripada ilmu tauhid ke, maka Allah Subhanahu taala beri ganjaran kepada kita semua tuan-tuan. Kita ambil masa setengah jam ataupun satu jam di surah kita ini, Allah Taala beri ganjaran kepada kita lebih baik daripada kita sembahyang 100 rakaat. Ah, tak, tak payah nak rokok, tak payah nak sujud. Duduk bersela saja, puas-puas telinga. Tak nak pasal telinga, sandar di ni tak apa. Sandar di ni tetap-tetap mata. Leno. Ha, tak apa juga. Nah, yang pentingnya hati kita tu ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa rakaat. Bahkan dalam riwayat yang lain dia kata sapa seribu rakaat. Sebab apa? Sebab Allah Taala ni dia nak beri kepada kita ganjaran sebagaimana yang telah dia berikan kepada orang-orang yang terdahulu. Allah Subhanahu ni tuan-tuan, dia buat kita. Dia dia buat kita, dia tahu kemampuan kita ni setakat mana. Kalau zaman Nabi Muhammad dulu, kemampuan dia lebih hebat daripada kita. Sebelum zaman Nabi Muhammad lagi hebat lagi. Da, ada seorang pemuda tu dia, apa tu panggil, uh, seribu bulan dia kerja dia nya berjihad fisabilillah. Seribu bulan. Bukan kata dua tiga bulan, tak seribu bulan. Fisabilillah, dia berjihad fisabilillah. Pedang dia, dia tak pernah, eh, apa tu panggil, letak. Tak pernah duduk jauh daripada diri dia, pedang dia. Kuda dia ni tak pernah kering peluh. Sentiasa berlari kuda dia. Fi sabilillah jihad tuan-tuan. Kemudian bila cukup seribu bulan, dia balik rumah dia, dia tambak kuda dia, dia letak pedang dia, dia naik atas rumah dia, dia bermunajat pula kepada Allah Subhanahu Wa Taala seribu bulan. Anda sahabat Nabi bila dengar kehebatan pemuda tadi, dia kata Allah, Allah kesuanutnya kalau kami dapat buat macam tu. Sebab sahabat Nabi ni, iltizam dia tinggi. Keazaman dia tinggi, nak buat masak eh, apa tu panggil benar-benar yang ma'ruf benar-benar yang baik ibadat-ibadat ni jadi bila dia cerita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita duk senyap tak kata apa-apa dak sebab nabi kita tak tahu nak jawab macam mana duduk 2 3 hari maka turun ayat al-Quran daripada Allah subhanahu wa taala inna anzalnahu fi lailatul qadr maknanya Allah taala nak meri, memberi kelebihan kepada nabi umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak dapat pahala seribu bulan tak payah give jihad nak dapat pahala apa tu makin nak dapat uh, pahala seribu bulan tak payah bermunajat cukup dengan kita cari malam lailatul qadar sahaja kalau kita boleh berjumpa dengan malam tadi eh malam tu qadar tu kita berzikir -ber kita solat tasbih ke kita solat tahajud ke kita sempat berdoa minta dengan Allah Subhanahu wa taala maka Allah taala beri ganjaran kepada orang tadi pahala sama dengan seribu bulan juga tak payah nak seribu bulan kita nak jihad tak tak payah tak nah, cukup cari satu malam saja Tu apa? Kita tak jumpa-jumpa juga. Nak no, cari satu malam tu jumpa -jumpa Al tak jumpa-jumpa juga sedekah Allah Taala ni nak beri kepada kita. Nabi Muhammad ni dia cerita, nak no, kepada kita ada seorang sahabat tu minta, minta dan apa tuan tanya, tanya Siti Aisyah. Bagaimana uh, cara ibadat Nabi? Maka Siti Aisyah cerita lebih kurang, maka dia kata, saya ni kalau boleh saya tak nak uh, berkahwin siapa bila-bila. Saya nak berzikir saja. Tak saya nak sembahyang sunat saja. Yang ni pula kata saya ni tak nak berbuka, saya nak berpuasa setiap hari berpuasa. Yang ni pula orang yang ketiga kata, saya ni tak nak apa tu panggil tidur malam, nak qiamul eh, setiap malam. Bila Nabi Muhammad dengar eh, benda ni semua, Nabi tak mengaku mak. Nabi kata, aku ni orang paling takut kepada Allah taala. tapi ada tanya aku puasa, ada tanya aku tak buka puasa. apa tak berpuasa. Sebab Nabi kita dia suka sangat eh, ada apa tu makan roti celah gula. Ha, sini ada ke roti cicah gula ada sini? Malam ni ada malam ni ada? Tak ada. Oh tak ada kena panjang sikitlah. Eh. Kalau ada kita pendek eh. Susukira. Ah <laughs> ha, maknanya Nabi Muhammad ni dia suka makan roti cicah gula. Tak, bila dia pergi rumah isteri dia, uh, dia berpuasa Misal kata tak, eh, pagi ni dia berpuasa. Tiba-tiba isteri kata, "Ah bang, ada roti cicah gula malam ni. Oh nak apa tu pagi ni?" Maka Nabi Muhammad kita ni dia buka puasa dia. Kadang-kadang Nabi, Nabi balik rumah isteri dia, ada makanan ke? Tak ada abang. Makin tak ada lama dah dapur kita tak berasa. Nabi kita berpuasa. Mananya Nabi ni orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang dia berpuasa, kadang-kadang dia berbuka. Kemudian dia kata aku ni juga tengah malam kadang-kadang aku sembahyang malas kadang-kadang aku tidur juga. Oh bukan kata sepanjang masa sembahyang kepada eh mata menyembah Allah Taala semata-mata dak. Kemudian aku ni berkahwin. Nabi Muhammad kata aku berkahwin. Eh, uh, uh, man apa tu panggil man sunnati falaysa minna. Nabi kata siapa dia tak suka dengan sunnah aku ni maka dia bukan daripada umat aku. Maknanya Allah Taala ni nak bagi kelebihan kepada kita sebab tu tuan, tuan. Bila kita ada tempat kita ni ada orang mati ke, tak orang mati ke, kita pun pergi ziarah dia, kita mandikan mayat tadi, kita kapan dia, kita solat jenazah dia, lepas tu kita balik rumah kita. Kita biarkan jenazah tu orang lain pula urus, bawa pergi ke kubur dan sebagainya. Nabi kata kalau kita buat macam tu dapat satu kira dapat satu kirok. Kemudian kalau sekiranya kita ni dah siap dah urus jenazah tadi, kita bawa pula jenazah ni pergi ke kubur. Dah kita tanam jenazah tadi, lepas semua sekali siap, baru kita balik. Maka Nabi kata, kalau kita buat macam ni, maka kita tadi dapat dua kirok. Sahabat Nabi bingung, apa kirok ni? Pada bahasa Arab dah bukti bahasa ke okay? eh kirok ni. No, tapi sahabat Nabi bingung lagi. Maka dia tanya, wahai Rasulullah, apakah makna itu kirok? Nabi kata kalau nak tahu satu kirak ni bersama dengan satu bukit uhu yang ditukar menjadi emas. Ha ah, satu bukit uhu. Emas ni sebesar bukit uhu satu kirak. Dah kalau dua kirak dua bu dua butir bukit uhu lah tuan-tuan. Maknanya kalau kita nampak ganjaran yang Allah Taala nak beri kepada kita di akhirat -akhir, sesa, kita nampak dah atas dunia ni, nescaya bila ada kematian ke, saya rasa puak kita gi ngatrela berlaku. Oh, pergi dengan lori lah kau tempat kau mati tak. Sebab apa? Ni nak buat balik emas ni, kerok ni. Nah, tapi benda ni Allah Ta'ala tak beri atas dunia ni. Tapi Allah Ta'ala janjikan kepada kita di akhirat esok-esok. Sebab tu agama di antara kita tuan-tuan yang tak menghiraukan sangat benda-benda ni semua dah. Nah, banyak, terlalu banyak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita tinggal hari ni. Sedekah kalau kita nak dapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam saya yang sebut ni, kita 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 jangan bermusim. Kita nak mengingati nabi bukan bukan bermusim bukan kata Rabiul Awwal ke ka. bukan kata uh, masa Isra Mikraj ke ka. bukan kata bulan Ramadan ke kita nak ingat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dak eh nak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dak kita kena ingat kepada nabi kita kepada Allah Tuhan kita ni tuan-tuan setiap masa sebab apa kita kena ingat setiap masa sebab kita sendiri ni pun berhajat kepada Allah Taala berhajat kepada nabi Muhammad ingat kepada kita setiap masa juga dak gitu kan ni Nah, kita nak mesti kita nak Allah Taala ingat kepada kita siang malam 24 jam sehari semalam. Jadi kalau kita nak Allah Taala ingat kepada kita 24 jam sehari semalam, maka hendaklah kita juga ingat kepada Allah Taala 24 jam sehari semalam. Bukan kata kena sembahyang 24 jam tak. Nah, kita buat apa saja, mari masjid kita, mari masalah kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala dah tanda kita ingat dah kepada Allah Taala. Dah hidang nasi, balik lepas ni isteri kita dah hidang nasi semua. Nak makan nasi, jeput nasi, nak, nak suak dalam mulut. Bismillahirrahmanirrahim. ingat juga kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, lepas tu buka baju, anak abu terbangin nak saling pakai kita. Bila buka baju, kita baca doa buka baju. Ambil baju baru nak nak pakai baju tidur. Cua. Nah, nak pakai baju tidur kan, kita baca doa pula. Ha, itulah tandanya kita mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan kata kena kena mengatik apa orang apa Kena berzikir. 24 jam. Duduk atas tikar sejadah tak gerak-gerak. Ha, isteri kita uh, nak, nak suruh makan nasi pun. Bawa ginasi nasi atas tikar sejadah kita. Sebab apa? Sebab kita berzikir 24 jam. Itu uh, ha, bukan cara kita nak mengingati Allah Ta'ala tu. Itu tu tu orang panggil dah melampau sangat. Ekstrim sangat. Sebab Islam ni dia, dia suruh kita ni sederhana saja. Tak tahu. Nah, Islam ni dia ajar kita sederhana saja. Ha, uh, sederhana ni bukan masuk wasatiyah. Ah jangan duk pahas wasatiyah Wasatiyah sederhana yang dia sebut sekarang ni tak kena. Sebab apa? Sebab dia suruh kita saja bersederhana Dia suruh kita saja becekmak-cekmak. Orang yang dia menyuruh tadi mewah. Oh, dak mewah. Minyak ni naik pula. Ni tak lama lagi tu nak naik pula. Dah tu kalau kita tak tak suka, tak berkenal dengan minyak naik, tak berkenal dengan tu naik, dia kata kita boroh pula. Susah kita dak raya. Kita tak, tak suka lah undang-undang macam ni. Ada kalau mu tak suka dengan undang-undang macam ni, jangan duduk Malaysia lagi duduk tempat negeri hak mu suka undang-undang. penat kita tuan-tuan. Tak nah, penat kita. Sebab itulah kita uh, nak jadikan negara Islam ke, nak jadikan kita ni masyarakat Islam ke, kita tak boleh tinggal kepada sejarah Nabi SAW. Sebab tu saya sebut tadi, kita kena sentiasa ingat kepada Nabi kita 24 jam. Sebab di akhirat esok-esok, kita berhajat sangat kepada Orang panggil syafaat daripada Nabi SAW. Nabi kita dia ajar kepada kita. Macam-macam kita dapat syafaat daripada. Nak dapat syafaat tak? Ada tu kita boleh dapat syafaat. Dengan sebab kita baca Quran. Ikra'ul Quran. Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabih. Nabi kita kata. hendaklah kamu baca Quran. Sebab Quran di hari akhirat ni. Dia akan beri syafaat kepada orang yang membaca dia. Dah kalau kita ni masa banyak yang eh, tak ada kerja sangat, masa banyak. Kita boleh baca satu surah sehari, satu juzuk sehari ke, kita boleh baca, tak ada masalah. Sebab surat Quran ni kalau kita baca laca, satu muka ni seminit setengah saja tuan-tuan. Satu helah tiga minit saja kita boleh baca. Dah tiga minit tak kira pokok -pok kita tak ada masa tiga minit. Dah ada berhenti trafik light, sambil-sambil nak tunggu uh, lampu hijau dah. Nah, daripada merah ke hijau ni, kita baca dulu Quran. Mungkin, boleh semuka tak apa dah. Boleh satu surah tak apa dah. Kalau kita ada masa banyak kita baca satu las hari ke, satu jujur sehari ke. tak ada masa kita kita cari surah yang paling-paling pendek. Ha wal asri. Eh bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Satu nafas saja. Sambil-sambil pakai seluar, sambil-sambil bawa motor dah. Dapat dah pahala. Sebab Quran ni akan beri syafaat kepada kita di hari akhirat. Tak? tak boleh baca juga surah wal asri panjang. Kita kata waktu Ustaz baca Ustaz, saya panjang, panjang, itu panjang. Macam cari yang pendek lagi. Ha, apa dia yang pendek? Kepala ayat lah, kita ambil kepala ayat. Haa ha, no. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim sad. Surah Allah Al-Azim. Ha, cukup dah. Ha, tak apa dah, dapat pahala dah. Dah alif lam mim sad pun panjang juga. No, okey lah, ada kalau panjang juga alif lam mim sa kita katalah bismillahirrahmanirrahim alif lam mim surah allahul azim Eh alif lam mim pun panjang juga. Ambil pendek lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Subhanallah alazim. Yasin pun panjang lagi. Ah, panjang lagi kita ada lagi ayat yang pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Subhanallah alazim. Nun pun panjang lagi. oh, ah, bagi pelakuk atas kepala ya tu Kalau nun panjang lagi ke oh, tak ada tak ada Eh, kalau Nun tu panjang lagi, bagaimana kita nak mendapat syafaat di akhirat sesat. Sebab kita kena ingat tuan-tuan. Al-Quran ni kalau kita tak baca dia, dia tinggal kita. Tak, orang hafiz. Orang hafaz Quran. Dia ingat satu satu apa ni, sebuah Quran ni dia ingat. Tapi kalau dalam masa seminggu dia tak tak ulang balik. Dia akan lupa Quran tadi. Walaupun dia ingat satu semua sekali. Apatah lagi kita ni yang tak pernah nak baca Quran. Tak usah ke surah panjang. Surah pendek pun kalau kita tak baca Quran. Hei. Tak nak baca. Saya teringat satu kisah tuan-tuan. Nah, bila bila tok imam tu tak boleh nak mari masjid. Kebetulan tok imam tu makan jolak sakit perut. Ha oh, sakit perut, syarat berik tok imam tu. Jadi bila tok imam tak boleh mari masjid, ah oh, makmum semua lah, apa tu panggil nilah tolak menolok lah. Oh, ha uh, ni suruh orang ni jadi ime, imam, ni suruh orang ni jadi ime imam dah. Dalam ramai-ramai ni ada suara tu dia perasal lah. Ha oh, dia perasal dia pandai baca Quran. Dia kata mari akulah jadi imam. Ha orang lain tak nak belaka biar aku jadi imam. Dia pun naik dia naik baca apa tu panggil semaya semaya maghrib eh lepas tu lepas semaya apa tu akad takbir semua sekali ha, bismillahirrahmanirrahim baca al-fatihah waladallin lepas waladallin dia pun ambil surah pendek lah surahnya tak panjang sangat ha, qul ya ah, ha, bismillahirrahmanirrahim qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun Wa wala antum a'budun ma a'budu wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma aabud wala ana abidum ma wala antum abiduna ma aabud wala ana abidum ma setengah jam tak habis baca kuliah setengah jam tak habis dole male wala antum a'budu nama a'bud wala ana a'bidu ma 'abattum wala antum a'budu nama a'bud wala ana a'bidu ma 'abattum ah sudah dah kata, menyasar aku jadi tu email dia tu oh peluh ni peluh dah ni makmum lelaki pula rus oh, lama email ni baca kuliah setengah jam tak habis lagi oh bila gitu ada seorang makmum ni yang iaitu ya, sikit dia kata lakum dinukum taramari ka. Oh dia ya pula tolong-tolong bagi tahu kepada apa tu imam tadi. Ha nak lakum dinukum taramari ka. Oh baru tem jalan keluar. Ha tengok Quran ni kalau kita tak baca dia memang dia tinggal kita tahu-tahu. Ha dak sebab itulah maknanya kita nak jadi imam ke nak jadi orang yang ni membawa makmum ni maknanya kita kena tahu benda ni semua. Sebab itulah yang pertamanya untuk kita dapat syafaat di akhirat esok. Yang pertama sekali kita kena baca Quran. Yang kedua kita selawak, sentiasa selawat kepada Nabi. Tak selawat kepada Nabi, selawat pendek tak apa Allahumma salli ala Muhammad tak apa dah. Selawat panjang sikit. Selawat yang lengkap lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ha, maknanya kita sebut juga keluarga dia, kita sebut juga sahabat-sahabat dia. Sebab Nabi kata, kalau mu nak selawat kepada aku, mu selawat juga kepada kaum keluarga aku dan juga kepada sahabat aku. Jadi kalau kita rasa ada masa panjang kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Maknanya tu cara yang terbaik. Sebab apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata dah eh, apa tu orang yang yang kita bila kita sentiasa selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan tahun 2014 ke 2015 ke 2011 ke tak kira lah. Tapi bila kita mati eh, walaupun kita tak pernah berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat esok Nabi akan ingat kita Nabi akan kenal kita Disebabkan Disebabkan kerana kita sentiasa menyebut nama-namanya Ada Kita menyebut-nyebut nama Muhammad eh? Nama Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu tuan, tuan kita kena ingat Nabi Muhammad ni ke okay? Dia tunggu kita di tiga tempat utama Bila kita bila kita berada di padang masya Nabi Muhammad ni akan tunggu kita di tiga tempat utama Tiga tempat ni lah Nabi Muhammad akan memberi syafaat kepada kita. Yang pertamanya di kolam dia, Kausar dia, di Kausar. Sebab kita ni bila kita dibangkitkan di padang Mahsyar, masa tu kita bangkit semua sekali telanjang bagi api. Semua berbogeh bakam. Kemudian bila dah dah bila semua dah bangkit semua, Allah Taala pun memadamkan cahaya matahari dan juga cahaya bulan. Masa tu jadi gelap gelita dan semua manusia masa tu jadi huru-hara berlaku. Dak bila jadi huru-hara akhir sekali diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bergerak kepada masyarakat. Ada yang bergerak dalam keadaan merabur-rabur sebab gelap. Ada juga yang bergerak, uh, boleh bergerak kerana ada cahaya. Uh, macam macam kunang tu, bergerak waktu tu, cahaya pula sekejap nyala, sekejap mati, sekejap nyala, sekejap mati. Ada cahaya di hujung jari dia, ada cahaya di hujung ibu kaki dia. Jadi orang macam ni, dia, dia, dia boleh bergerak sebab dia ada juga penyuluh jalan tadi. Uh, ada pun orang yang macam Oh, mati dalam keadaan kafir ke, melakukan dosa besar ke, dia ni jalan dalam keadaan apa tu panggil gelap gelita. Oh, tak nampak jalan dia. Jadi nak sampai kepada mahsyar ni manusia akan huru-hara. -huru. Ada yang berjalan dengan kaki, ada yang berjalan menaiki kambing. Naik kambing berjalan. Ada yang berjalan menaiki kalda, menaiki kuda, menaiki unta dan sebagainya mengikut amal ibadat kita masa atas dunia. Dan kita kena ingat tuan-tuan, ada juga yang berjalan ni dengan muka dia. Dengan wajah dia. Orang semua jalan dengan kaki, dia jalan dengan wajah dia. Jalan dengan mulut berkali. Ha, tak, kali dengan mulut ni nak sapa sini, nak sapa pintu tu, tiga tahun tak sapa lagi. Tak, tapi dia kena berjalan juga dengan wajah dia disebabkan kejahatan dia buat atas dunia ni. Ha, Aaron Sharon, kau, ha, siapa dia lagi? Eh, orang yang jahat, Josh Bukhara dah. Maknanya orang, -orang yang menghina eh, kepada Islam itu sendiri. Menghina kepada Nabi Muhammad SAW. Sekarang ni tak apa. Tak kisah. Kita sendiri ke, ka, Orang kafir ke, ka, Orang munafik ke, Orang fasik ke, Orang tu orang Islam ke. Dia boleh nak hina Islam. Nak tolak Islam. Nak terima Islam. Sebab bagi Allah SWT. Allah Taala ni tidak ada apa-apa. Tak rugi apa satu. Kita terima Islam pun Allah Ta'ala tak rugi. Kita tolak Islam pun Allah Ta'ala tak rugi juga. Nah, sebab apa? Sebab dunia bagi Allah Ta'ala ni, tak ada, tak ada nilai sedikit pun. Kita yang bersungguh kepada dunia ni. Cari dunia siang malam, pagi petang tak tidur dah. Maknanya keluar sebelum subuh ni keluar dah daripada rumah kita. Carinya dunia ni tuan-tuan. Tapi bagi Allah subhanahu wa ta'ala, dunia ni tidak ada nilai sikit pun bagi dia. Sebab tu Nabi kata, kalau sekiranya dunia ni ada nilai kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebesar sebelah sayap nyamuk sahaja nescaya Allah Taala tidak akan beri makan kepada orang kafir kita orang Islam sahaja senang lenang tapi oleh kerana dunia ini tidak ada nilai bagi Allah Subhanahu Wa Taala cuba kita tengok di sekeliling kita siapa yang paling kaya sekali atas dunia ni dunia atas dunia ni yang paling kaya sekali apa tu panggil apa bill Gates dah bill Gates. Ha, komputer yang paling kaya sekali. Nombor dua, eh, tokel teleko, telekomunikasi. Orang Brazil ke orang mana, tak ingat. Maknanya semuanya bukan orang Islam. Di Malaysia sendiri pun, orang nombor satu kaya bukan orang Islam. Sebab apa? Sebab dunia ni bagi Allah Ta'ala tidak ada nilai sedikit pun tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, bila kita di akhirat esok-esok, kita akan berhajat kepada syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka yang pertama sekali Nabi tunggu kita, iaitu di kolam dia inna a'tainaka kautsar nabi akan tunggu situ seperti seorang pengembala dia tunggu binatang gembalaan dia gi minum nabi duduk berdiri tegak tengok semua mari minum air jadi bila nabi cerita dia duduk tunggu umat dia semua umat dia nak gi minum air maka sahabat-sahabat nabi pun dia kata ya rasulullah umat mu ni nak umat mu mu sempat ke nak nak kawal dengan dengan umat yang ramah ni Bermula daripada Nabi kita jadi Rasul sehinggalah berlakunya kiamat tak tahu berapa puluh bilion manusia yang menjadi umat Muhammad. Maka nak sahabat Nabi kata, boleh tahu ke tak? Mu boleh kenal ke tak? Siapa dia umatmu, siapa dia bukan umatmu. Nabi kata tak apa, aku boleh kenal. Walaupun ramah, mari nak minum air, aku boleh kenal. Sebab Nabi cerita, okay? apa dipanggil sifat kuala dia ni, tebing-tebing kuala dia ni, penuh dengan batu permata. Membelia ada, zamru ada, intan ada, mutiara ada. penuh dengan batu permata. Cuma masa tu tu kita dah tak berebut dah batu permata. Ha, bukan kata aku nak ambil eh, satu nak buat cicin. Ha, ah, tak ada dah. tak, <coughs> tak ada dah nak buat cicin apa dah. Sebab apa? Sebab ter teringat nak minum air lah Dia tu. Kemudian, uh, apa tu panggil air dia pula lebih putih daripada susu. Lebih harum daripada kasturi. Bila kita tepuk saja air tadi naik kelodok dia tu lebih harum daripada kasturi. minum pula lebih manis daripada madu tuan-tuan. Air di kalangan nabi tu. Kemudian kalau kita dapat minum seteguk saja akan hilanglah dahaga kita ni sampai bila-bila. Sahabat Nabi kata, oh, umat murahman ni nama kan berebut nak minum air. Nabi kata tak payah berebut-rebut sebab cetong. Tahu cetong? gayung-gayung. Bekah nak cebok, nak cedok air tu kan. Nabi kata bekah nak cedok air ni, sebanyak bintang di langit dia kata. Tak payah berebut. kalau kita boleh bilang bintang di langit berapa ribu, ha banyak tu cek. Apa tu pecetong tak dia. <guluh> ha tak. Kalau Ustaz Azhar Aidil tak buat cetong dia kata. Ha jalah tu. jadi nak ceritanya Nabi Muhammad ni bila dia cerita tentang sifat kole dia ni, maka sahabat Nabi kata ya Rasulullah, eh umat mu ni rama ni, mu boleh cek kau nak gimana hari ni? Mana satu umat kamu dan mana satu bukan umat kamu? Nabi kita kata tak apa aku boleh cam umat aku. Umat aku ni dia aku akan gelar dia sebagai ghurran muhajjalin. Umat aku ni aku gelar dia sebagai ghurran muhajjalin. Sebab apa? Sebab uh, wajah dia ni dia pergi dalam keadaan wajah berseri-seri, anggota tangan kaki dia juga berseri-seri. Kesan daripada dia ambil air sembahyang dengan sempurna, tuan-tuan. Uh, sebab tu kita sebagai ibu bapak kan kita kena pastikan anak kita ni ambil air sembahyang betul ke tak. Uh, Ais mayan ni kalau kita nak Uh, macam anak kita kan dia suka ambil ambil jiru-jiru macam tu dah. Sebenarnya air semayan ni uh, yang pertama tu kita kena meratai semuanya. Ah uh, lepas jerusan yang kedua ketiga tak apa dah. Sebab yang yang dikiranya yang pertama tadi. Kita kena jiru semua tu. Yang pertama ni jerusan yang pertama ni kita kena rata. Bukan setakat rata tu tuan eh. Bahkan kita kena lebihkan lagi. Nabi kita menggalakkan kepada kita kalau nak basuh muka lebih. Basuh kepala, basuh telinga, basuh bawah ni. Oh ha, bawa jak bawa janggut kita ni semua sekali. Sebab apa? Sebab di akhirat sesak anggota yang terkena air semayan ni dia akan bercerah. Ha, bercahaya. Maka Nabi kata, "Ni umat aku ni. Kalau kita nak basuh tangan pun basuh siapa ke ke bahu. Tak apa. Tak saya elok baju ah masuk basuh dengan bulu ketiak tu. Ha, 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 tak boleh-boleh ambil semayan. Ah ha, maknanya sebab pun hati esok-esok bulu ketiak kita kita akak, oh bercahaya juga bulu ketiak kita. Ah ha, tak. Kita boleh buat macam tu. Tak rasa dah. Mungkin kata, eh tak boleh, batal semaya. Eh tak batal. Tak. Cumanya, kita kena tahu cara saja. Kalau janggut nipis macam saya ni, kita kena ambil semua sekali. Basuh. Biar rata janggut ni kita. Dah kalau janggut panjang. Ha, janggut panjang macam almarhum sahabat saya. Osama bin Laden hari itu Ha, dah. <laughs> sahabat kita lah. Ya. Dia janggut panjang dia. Janggut panjang dia, tak payah basuh semua. Basuh di luar-luar saja. Hoi, kalau dia basuh semua, dia selai janggut dia dalam kolam kering air kalau kena perah balik pula ni ha dak maknanya cukup dia basuh kat luar-luar tak apa dah dia basuh kat luar-luar maknanya biar biar kita tahu cara saja dia penting ambil lebih tak apa Ya, ambil basuh kepala lebih tak apa Basuh tangan lebih tak apa Basuh kaki lebih tak apa Sebab benda ni lah dia akan jadi pelita penyuluh kepada kita Bila kita nak berjalan daripada masyarakat esok -esok. Sebab Allah tak ada pelita belakang Daripada kubur tempat kita bangkit tu Pergi kepada masyarakat Semua akan pergi belakang Semuanya berpandukan kepada ibadat kita atas dunia ni tuan-tuan. Jadi bila ramah bila ramah ni kan sebab sebab sahabat Nabi dia usri oh, nak Nabi sore-sore nak jaga manusia ramah semua sekali. Memang malaikat ni ada. Tapi kalau Nabi kata, eh, hey, ni umat aku." maka malaikat tu lepas lah dia. Boleh minai. Tak, nah, Nabi kata, "Ni bukan umat aku." maka malaikat ni akan pukul orang tadi halau daripada kolam Nabi tersebut. Jadi sahabat Nabi kata, "Ya Rasulullah, Umakmu Rahman rahma ni mu boleh kenal ke dak mana satu umakmu. Ayah ping pun pergi nak minum air. Wah, oh, ayah ping pergi, hasil anak rema pergi. Ah, oh, Tuhan Harun pun pergi. Semua nak pergi minum air belaka. Dah mu ayah ping nak pergi minum air juga. Tidak mu ada kajian langit hari tu ya. Ah, oh, ha, sebab apa tak guna kajian langit sekarang ni? Tiba-tiba nak pergi minum air juga di kalam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila orang ni mari dalam keadaan wajah dia gelak-gelemak, dak apa apa hitam legam wajah dia, Maka Nabi kata ni bukan umat aku. Bila Nabi kata ni bukan umat aku, malaikat tadi akan pukul orang ni halau daripada kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu tempat yang pertama. Nabi kita akan tunggu kita tuan-tuan. Yang keduanya tempat mizan. Tempat timbangan ni. Ha dosa pahala kita di mizan. Di mizan dia. Ah tempat timbangan. Cuma timbangan masa tu tu Nabi kita tak guna dacing dah. Ha Nabi guna timbangan lain. Ha dia tak guna dacing. Ha dacing kadang-kadang dia kalau dacing lama kan. Okay? Dacing lama ni dia tidak sama berat lah dacing, lama. Kita boleh buang ha, dah. Ha, dacing kita guna 50 tahun dah guna dacing. Buang-buang lah. Sebab dia lama ni dia jadi jadi apa tu rosak dah. Ha, Nabi Muhammad pun dia tak guna dacing di akhirat tuan, tuan Sebab dia guna, dia guna timbangan dia dipanggil neraca. Neraca ni kita gim. Bila kita pergi, kita timai-timai banyak pahala, kita dipersilakan masuk ke syurga. Kita timai-timai banyak neraka, kita terus diheret masuk ke neraka. Eh banyak neraka pula, banyak dosa. Ha, kita diheret masuk ke neraka. Bila kita timai-timai, eh dosa dengan pahala sama banyak. Ibarat atas pagar lah. Ha, ada, atas pagar ni di akhirat pun ada juga. Yang nyanyi kata atas dunia, ada, ada ada atas pagar ada. Di akhirat pun ada tuan tu. Jadi bila... Bila apa tu panggil dosa dengan pahala sama banyak Maka masa tu Allah Ta'ala kata Mungkin cari siapa daripada Muhammad Daripada Nabi-Nabi Kita pakai gila Mula-mula jumpa dengan Nabi Adam AS Nabi, -Nabi Adam kata Maaf lah Aku tak boleh tolong Sebab aku sendiri pun ada buat salah juga Walaupun kesalahan dia telah diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tapi Nabi Adam kita tak berani juga nak tolong kita Pergi Nabi Lepas Nabi Adam, Nabi Idris Lepas tu Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh Siapa kau Nabi Musa, siapa kau Nabi Isa Semua sekali tak berani nak bagi syafaat kepada kita sebab setiap nabi ada kesalahan yang dia buat. Nabi Musa kita kan dia tapau orang. Yahudi mati dah dia tapau orang apa? Orang oh, kefti tak? Oh, mati kena tapak ke dia. Jadi nabi-nabi nabi nabi Isa pun macam tu juga. Jadi akhir sekali kita pun pakak bodoh-bodohnya pergi jumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kata wahai Nabi Muhammad, wahai Rasulullah, tolonglah saya. Saya nak kepada syafaat Tuhan. Dia pun tengok wajah kita, dia tengoklah senara dia. Waduh. Oh, oh, Muhammad bin apa tu nama kita contohlah saya ni Ridauddin. Ha oh, ada ni. Sebab apa nama saya ada? Sebab masa atas dunia dulu saya sentiasa selawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad ya. Sambil-sambil duduk lepak, sambil-sambil duduk apa tu bawa motor ke kita selawat ke Nabi. Maka Nabi kata, "Mu mmm, ni sentiasa selawat ke aku tak apa. Aku akan beri syafaat kepada mu." Nabi ambil syafaat macam mana? Nabi ambil dia ambil seluk poket okay, dia, Nabi buat keluar satu keping kap. Ha, sama besar dengan kad jero kita guna atas, atas dunia hari ni. Tak, kad jero kita kan okay? seperti pemberi syafaat juga tu. Ha, <tuh> ah, Sungguh kalau kita pergi ke Tesco ke ada, ha, pergi ke apa Maiden ke beli-beli-beli habis duit kereta. Bila habis duit gelak gelemak dunia ni. ada. <tuh> nak jadi gelak dah dunia ni. Kita pun ambil kad kita pergi kat mesin ATM tu, masuk cocok kad tu gap tekan berapa nak ah tekan 400 angka 400 dia pun keluar 400 roh maka kita pun segar balik cerah balik nampak semula dunia siapa itu tu ha dah nah. jadi tanda ni dia buat macam tu kita di akar esok Nabi Muhammad kita pun dia keluar dia ni dia pun letak atas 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 uh, timbangan tadi bukan atas dacing atas timbangan tadi Nah, maka bila dia letak situ timbangan yang baik tadi akan menjadi berat yang ringan akan apa tu yang jahat jadi ringan kita dipersilakan masuk ke syurga jadi dekat di tu dia tak tulis jiru. Ha bukan jiru, bukan uh, mesra ke bukan maibeng apa tak. Dekat tadi tulis la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah. Betapa beratnya ganjaran bagi orang-orang yang menyebut la ilaha illallah tuan-tuan. Sebab tu ulama-ulama kata kan zikir ni khafifu fil lisan saqilu fil mizan. Zikir ni benda yang ringan saja pada sebutan tapi berat pada timbangan dia. Kita duduk bersahaja, duduk relax. Subhanallah. Subhanallah ni tak bekak pun okey kita. Tak kada kau orang bekak keng dia. keng tahu keng ni kain eh. Tak ni bekak. Kalau orang kata-kata nak sedap ayat kak, bekak cabung. Ha, oh, orang kata-kata. Sini ada kau orang kata. Ada ramah ada. Ha, boleh lah cakap. Boleh kau cakap uh, bahasa bodoh. Saya ni nak cakap kat luar ni kaya-kaya lah. <laughs> Ha, oh, tahun lama dah mari KL ni 2009 lagi saya kuliah sini tapi eh tak boleh tinggal lagi bodoh bawa semua. <guluh> Jadi nak ceritanya kita berzikir ni kepada Allah Taala tak pernah ada orang yang sampai bekok, sakit ke gosi ke, sakit gigi tercabut gigi ke dengan sebab dia berzikir kepada Allah Taala. Maknanya ulama kata zikir ni khafifu fil lisan, saqil Zikir ni ringan sangat pada mulut kita tapi berat sangat pada pada timbangan. Jadi bukan setakat Nabi tuan-tuan. Bukan setakat Nabi kita beri Bahkan Allah subhanahu wa ta'ala pun. Bila di akhirat esok-esok dia akan tunjuk dia punya kuasa dia. Sekarang ni tu saya tak tunjuk kuasa dia. Mungkin tu saya tunjuk sikit-sikit saja. Tuhan atas tsunami, Tuhan atas banjir, Tuhan atas musim sejuk dan sebagainya. Tak? Tempat kita ni kemarau. Oh, tempat di kampung saya, di, di, di Kelantan. Eh, eh di peher banjir, di tekan banjir. Tempat saya kemarau. Oh, tak, tak? Patutnya dia di kawasan lah apa panggil cepat banjirnya sebab tepi dengan sungai golok kalau hujan lebat sikit empangan empangan apa dekat sungai golok tu dia akan buka air dia akan lepas air walaupun tak hujan pun air banjir akan naik tapi tahun ni alhamdulillah tak ada banjir langsung saya mari sini hari Khamis hari apa tu 2 3 hari lepas baru mula hujan baru ada hujan tuan-tuan nak cerita hanya Allah Taala ni beri rahmat kepada kita Uh, orang petani boleh tanam padi tak ada masalah, orang tanam ubi kayu boleh tanam ubi kayu, tak sebagaimana berlaku di di uh, apa tu panggil di pekan Pahan ke, uh, di mana-mana negeri Pahang ada. Tergelai banjir, sampah ke, rosak habis, eh, perabot-perabot dan sebagainya. Kita alhamdulillah tuan-tuan. Jadi nak ceritanya Allah Taala ni dia nak tunjuk kebaikan ke dia kepada kita, tak? Nabi Muhammad kita beri dah syafaat kepada kita. Bila bila uh, bila macam tu Allah Taala perintah kepada malaikat. Hei malaikat mencari seramah mana ahli-ahli neraka yang ada dosa dia sebesar sebelah zarah. Sebesar sebelah zarah. Mukutik semua sekali. Eh bukan sebesar sebelah, se sebelah zarah. Sebesar zarah dulu dia kata. Mencari mana-mana manusia ni ahli neraka yang ada sebesar zarah. Mukutik semua sekali. Mau ambil bawa masuk ke syurga belakang. Maka melekat pergi carilah ada yang kena seksa dan sebagainya semuanya diambil ambil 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 bawa tubik keluar dimasukkan ke syurga maka malaikat tadi pergi jumpa dengan Allah Taala ya Allah ya Tuhanku tak ada dah semua beres belaka dah kutip belaka dah katanya Allah Taala eh pergi cari lagi pergi cari lagi orang yang ada buat dosa sebesar setengah zarah pula maka malaikat pun pergi cari semua sekali dah ada belaka dah masuk ke syurga pula pergi jumpa dengan Tuhan ya Allah Tuhanku beres belaka dah Ha, kita orang cari lah kalau tak ada dah. Tuhan kata tak apa. Tuhan pun Allah tangan dia. bukan tangan macam kita. Tuhan Allah tangan dia dalam neraka. Tuhan apa tu panggil genggam manusia ni. Ahli neraka tadi. Jadi kita ni kalau terkena termasuk dalam genggam genggam Allah Ta'ala pun wujud dah. Tak? Kita jadi ahli, ahli neraka. Tiba-tiba Allah Ta'ala masukkan tangan dia. Dia ambil ahli neraka tadi. Dia genggam. Ini, dia buat keluar. Dia celup dalam sungai penghidup peh. Maknanya ahli neraka tadi dengan tubuhnya yang hangus. Eh, daging dia dengan apa tu hangit dan sebagainya disebabkan kena bakar dan neraka Allah Taala ambil kita semua ni ahli neraka tadi dia celup dalam sungai penghidupan eh? kemudian dia lepaskan kita masuk ke syurga kita boleh masuk ke syurga dengan cara tu pun tak apa dah tu, tu, dah alhamdulillah dah ha maknanya jadi bila kita masuk ke syurga kata tuan eh? walaupun ahli neraka tadi dia boleh masuk ke syurga dah Maknanya tubuh dia ni bersih dah, tak ada dah kesan eh, apa tu arang ke, hangi ke, hapok ke, dah apa tu panggil hangus ke, tak ada dah sebab dibasuh di sungai penghidupan pun orang ahli syurga yang asal tu boleh kenal lagi kita ni ahli neraka. Ha, dia, kenal kena dengan cara mana tu Tu, eh? Ha, tu Allah Taala cok atas dah hari ni. BN bekas neraka dia cok ada dahai bekas neraka bn ha sebab tu taklah ambil dah tolaklah jangan jangan letak toleh bn ni ha sebab maksud dia bekas neraka orang ahli syurga tengok eh mu bekas neraka leh jadi kita kita baru masuk syurga mata, eh, mu tahu daripada mana aku ni bekas neraka tu di dahai eh ha tak nampak dia dahai maknanya ada cok di dahai kita ha sebab tu tuai kalau boleh jangan jadi ahli neraka terus jadi ahli syurga tuai Tengok jadi ahli syurga. Sebab kita tak nak ada cok di dahai kau, cok di punggung kau. Tak nak. Ha, se, Maknanya semua ni tuan-tuan. Kita boleh buat semasa kita hidup atas dunia ni. Ha, sebab tu apa tu panggil kita tengok kan. Sebenarnya tuan-tuan. Eh, kita nak pahala ni. Tak semestinya kita buat. Kita berazam dah dapat pahala dah. Contohnya di Brunei. Sultan Brunei ni. Dia manusia yang ada nama dia, tersenara nama dia, sepuluh orang kaya atas dunia. Nah, tapi dia boleh bercakap. Dia kata, kita nak jawab bagaimana di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika sekiranya kita hidup atas dunia ni, kita tak menegakkan hukum Allah Taala. Dia boleh cakap macam tu. Sedekat dia orang kaya. Patut tak dia orang kaya ni dia sombong lah. Tak bercakap berkenaan dengan agama ni dah. Tapi dia orang kaya ada dalam senara sepuluh manusia terkaya dunia dia boleh bercakap kita nak nak nak, nak panggil kita nak jawab bagaimana di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala bila kita ditanya apakah kerja kita atas dunia apa kerja kita buat atas dunia ni untuk menegakkan Islam itu sendiri kita beza dengan kita tak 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 kita bukan tak ada senara ada juga senara nama kita tapi bukan senara manusia yang terkaya atas dunia dok nama kita ni senara termasuk nama kita ni adalah senara penerima berim Ha, masuk juga tapi senarai penerima beri saja nama kita. Tapi kita bercakap, oh tolak Islam. Islam ni tak boleh buat dah sekarang ni. Tak sesuai, tak relevan lah. Tidak berpijak di paksi nyata dan sebagainya. Tuan -tuan. Berat, teruk. Tuan -tuan. Sebab itulah kita tengok kan. Okay? Allah Ta'ala ni, sebab apa Allah Ta'ala tak beri sangat kepada negeri kita. Eh, bala-bala yang teruk. Cuma Allah Ta'ala beri bala-bala yang berupa apa -apa, amaran kepada kita aksiden mati satu keluarga, aksiden mati satu bas. Ni maknanya apa tu panggil amaran daripada Allah Taala ni. Kita duduk di surga, dengar orang kuliah. Di rumah kita orang masuk muat apa kita tak tahu. Tak, semua ni bukan bala besar lagi. Kalau bala besar dia akan berlaku sebagaimana di Aceh, dia akan berlaku sebagaimana di Bosnia ke di Palestin ke sekarang ni. Ah ha, tu bala besar. Kita sekarang ni Allah Taala beri bala kecil amaran kepada kita. Sebab apa? Sebab di Malaysia ni tuan-tuan alhamdulillah masih ada lagi kelompok-kelompok yang nak kepada Islam ha, Macam kelompok-kelompok kita lah Sebab tu bila kita berdoa kepada Allah Ta'ala Kita minta dengan Allah Ta'ala Supaya Allah Ta'ala ni Mananya tegakkan, tolong kita Pasokkan tapak kaki kita ni Supaya kita istiqamah Supaya kita ni berazam, berirtizam Untuk menegakkan Islam Kerana ada orang yang super kita lah tuan-tuan Maka negara kita ni masih lagi aman Kalau semua orang ni dah tak nak kepada Islam Macam saya sebut tadi lah Allah Ta'ala tak rugi pun. Sebab Allah Ta'ala boleh ambil Islam ini beri kepada orang lain yang nak. Tapi bila kita tolak Islam ni, Allah Ta'ala akan ganti kita yang menolak Islam tadi dengan bala bencana daripada dia. Berlaku huru hara, berlaku pembunuhan dan sebagainya. Jadi, <tuh> apa tu? kita uh, tengok sebagaimana yang berlaku di Palestine dah. Palestine kenapa berlaku, berlaku pembunuhan? Orang, orang Israel bunuh orang Palestine. Sebabnya, uh, kita tengok dulu kan sebelum sebelum Israel bertapak di Palestin kan Baitul Maqdis ni dua tiga orang sahaja pergi sembahyang di Baitul Maqdis. Sedangkan Masjid Masjid Al-Aqsa di Baitul Maqdis ni masjid yang ketiga suci dalam Islam dah. Tapi masa tu tiga orang sahaja pergi dua tiga orang sahaja pergi sembahyang. Sekarang ni walaupun berjuta dah orang pergi sembahyang Jumaat ke pergi sembahyang Jumaat di masjid tadi tetap tidak mendapat apa tu pertolongan daripada Allah Subhanahu Cuma siapa masalah Mungkin sampai masa Nabi Isa turun ke dunia ni ke Untuk menyelamatkan Apa tu panggil kita umat Islam Jadi kita sekarang ni tak boleh nak buat apa-apa Tengok saja Tapi bukan kata tak boleh nak buat apa-apa tu Kita tak tolong tak Kita kena hantar tolong bantuan ke Wang ringgit ke pakaian ke makanan ke Kita kena tolong juga Cuma masa yang dijanjikan oleh Allah SWT kepada kita Tak sampai lagi Nah, ha, kita tolong warna ringgit pun, kadang-kadang warna ringgit kita ni terselewing pergi ke lain. Nah, kita hantar pakaian, kadang-kadang pakaian kita pun tak sampai kepada mangsa di sana. Tapi walau bagaimanapun tuan-tuan, kita kena minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya jaga tempat kita ni. Jaga, jaga, negara kita. Negara kita masih selamat kerana masih ada lagi kelompok-kelompok orang-orang yang mencintai kepada Islam itu sendiri. Kalau dah kita semua tak nak kepada Islam tuan-tuan, Allah Ta'ala boleh pindah Islam ini mungkin Tuhan boleh hantar Islam ini kepada Thailand ke pulau mana tahu semuanya kerja daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita sebagai Islam kita kena minta, kena berdoa dengan Allah Taala. Ya, di antara doa yang saya selalu syurlah kepada sahabat-sahabat kita di mana-mana saja. Antara doa yang kena kita minta ya tuan-tuan. Kita minta dengan Allah Taala supaya kita dimasukkan ke syurga ni tanpa dihisap. sekarang ni kita dah, banyak kita berdoa minta nak jadi orang kaya. Tak. Ya Allah itu aku jadi kalau aku ni jutawan. Ha, minta jadi orang kaya. Pernah ke tak umur kita 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun, 100 tahun, 50 tahun. Tak kira lah berapa umur kita. Pernah ke tak kita minta dengan Allah Ta'ala. Hei Tuhan ku tolonglah. Eh, tolonglah tempatkan aku dan kaum keluarga aku ni di syurga firdausmu. Ataupun bersama Nabi Muhammad SAW tanpa dihisap. Pernah ke tak kita minta? Kalau tak pernah minta rugi kita. Dah. Sebab Ni tawaran daripada Allah Ta'ala ni. Eh, dua per tiga malam, Allah Ta'ala kata, kalau mu bangun dua per tiga malam, mu minta doa aku makbul doa. Mu minta ampun aku ampun dosa mu. Mu minta apa saja aku akan berikan apa saja. Jadi tiba-tiba kita bangun tengah malam, kita tak minta untuk akhirat. Kita minta untuk kegunaan dunia saja. Rugi kita. dah hari tu rugi dah kita. Tak ingat hari tu bila 3 tahun lepas, rugi dah kita. Ada dah orang mari beri tawaran. Nak beli kereta murah ke Ah tak nak kita. Orang bagi tawaran nak nak jual kereta murah, kita tak nak. Kita nak beli kereta mahal. Ha ndak. <tuk> Biarlah proto pun nak mahal. Ndak. Orang kata nak tolong bayar hutang PTPTN. Hai tak apalah, kita bayar sendiri. Ha ndak. <tuk> orang kata kalau beri kerajaan eh, kepada kita, esok hari ni kita menang, esok turun harga minyak. Hmm, tak apalah, kita tak nak minyak murah, kita nak minyak mahal. Itulah sehari dua hari tu naik pula. Minyak tak? Maknanya hari tu orang dah beri dah tawaran kepada kita, kita tolak. Maka sekarang ni tawaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala setiap malam kepada kita, maka kita minta. Minta. Sebab apa saya kena saya kata kita kena minta? Sebab Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bila dia Isra Mikraj kan, satu tempat, satu kadai tu, Nabi tengok ada satu manusia ni dikelilingi oleh orang ramai. Nabi tanya Jibril, siapa dia tu? Ramanya orang keliling dia. Maka Jibril kata, oh, itu Nabi Musa bersama dengan umat dia. Nabi kita kata, Allah seronok dapat umat ramah. Ha, seronok dapat umat ramah. Jadi uh, Jibril kata, wahai Muhammad, cuba mudangok kepala mu, tengok di belakang umat Nabi Musa. Nabi kita pun akak kepala tengok, oh ramah lagi. Ini puak mana pulak ramah tu, di belakang sana tu. Nah, Jibril kata, ha, itulah umat mu, wahai Muhammad. Itulah umat mu, wahai Muhammad. Eh, umat yang paling ramah sekali, dia tahu umat-umat Nabi. Oh Nabi kita pun suka. Kemudian Jibril nak menyukakan lagi Nabi Muhammad kita. Dia kata, hey Muhammad. Dalam ramah-ramah tu kan. Ada 70 ribu. Boleh masuk ke syurga tanpa dihisap. Siapa dia golongan 70 ribu tu tu tu. Siapa dia? Kita semua. Kita minta lah dengan Allah Ta'ala. Biar kita dapat masuk syurga. Kita bukan setakat kita. Kita. Anak isteri kita eh, mak ayah kita, datuk nenek kita, adik beradik kita, kaum keluarga kita biar masuk ke syurga tanpa dihisap. Minta dengan Allah Ni bersungguh kita nak berkumpul dengan keluarga kita bila musim raya saja. Tak, musim raya kan? Okay? Anak bosu kerja KL. Ah ayah tadi pun. Macam mana ni? Adik boleh balik ke raya tahun ni? Katanya nak bosu, Allah ayah tak boleh balik, ayah duit tak ada. Nak beli tiket tak boleh. Ayah ni punya rosing ni, anak bos tak boleh balik ni, rela ambil duit dia, masuk dalam kawan anak dia, supaya beli teket. Sedekat anak dia, mari KN ni, dia kerja dah. Tak? Nah, tak cukup duit, ayah rela. Sebab apa ayah rela? supaya anak boleh beli teket balik, balik ke rumah. Sebab nak beraya sekali. Bersuka dia tak bersama-sama. Boleh makan ketopak sekali, boleh makan rendang sekali. Jadi, bila anak tadi dimasuk duit, ayah saya pun pula. Ha, duit masuk dah tu, belilah teket. Walau ayah, ayah masuk duit lambat, teket habis dah. Tak nak beli tau. Tak boleh balik juga dia kata. Ha oh, tak apalah. Tak boleh balik dengan abah. Nanti ayah pergi ambil. Oh ayah tu gelo. Pinjam kereta buruk member ni pergi ambil anak kau lupa. Tak no, ambilnya. esok nak raya dah. Oh malam ni hari ni pergi ambil. Malam ni balik. Balik kampung. Oh makan jin tengah jalan. Orang lain makan jin atas roti, dia makan jin atas jalan raya dah. Oh, nak, no, nak, no, nak, no ceritanya bersungguhnya ayah tu gi ambil anak ni. Sebab apa? Sebab ada salah seorang anak dia ni tak boleh balik bersama-sama beraya. Sukanya ayah bersungguh ni ambil a, ayah ni ambil anak kerana apa? Kerana supaya anak-anak beranak tadi ada belaka di hari raya. gi ke ziarah kubur bersama-sama, semaya raya bersama-sama, makan ketupat sama-sama. Tak, maknanya sukanya kita. Jadi nak tanya tuan-tuan, kita nak suka atas dunia ni sahaja suka ataupun kesukaan tadi kita nak bawa juga sampai ke akhirat. Sepatutnya kesukaan kita bersama keluarga kita ni kita bawa sampai ke akhirat. Tak, kita dapat masuk syurga, isteri kita dapat masuk syurga, anak-anak kita pun sekali dengan kita juga di syurga. Maka nak tak nak tuan-tuan, eh? kita kena minta dengan Allah Subhanahu dengan cara kita berdoa kepada Allah Taala. Tu saja cara dia. Nah, tak payah saya dia doa oh, kat Allah itu aku. Tanggung. Apa terang Kalau sekiranya kita minta pula. Contohnya malam ni lah awal ha, malam ni kita kita kata ya Allah Taala aku pukul 3 ni aku nak bangun tahajud ni. Ha jadi ataupun kita kata ya Allah Taala aku, malam ni aku nak bangun tahajud. Tolonglah kejutkan aku di saat-saat waktu mustajab doa. Sebab waktu malam ni ada waktu tertentu yang mustajab doa kita. Cuma kita tak tahu. Pukul 1 ke, pukul 2 ke, pukul 3 ke kita tak tahu. Kita minta dengan Allah Taala. Insya-Allah bila sampai waktu mustajab doa tadi, Allah Taala akan kejut kita. Allah Taala kejut kita. Masa tu kita bangunlah. Walaupun kita bangun bukan main nak lah, bangun, kita busuk lagi masuk tanah dah Kecing apa kau semua sekali sudah baik apa keluar tanah masuk bilik pun tidak balik. Oh, tak tahajud pun. Tidak balik. Tu pun Allah Taala dah beri dah pahala kepada kita. Sebagaimana di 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 Brunei lah, di Brunei kan. Okay? Bila bila Sultan Brunei ni ada uh, azam sahaja nak buat undang-undang Islam. Tak buat lagi. Dia kata kita akan buat dalam masa 9 bulan. Eh, orang mana-mana orang lelaki tak keluar semaya Jumaat. Jangan keluar daripada rumah sehingga orang sesat semaya Jumaat belaka. Jangan duduk berkeliaran atau jalan raya. duduk -duk di rumah. Mana-mana perempuan Islam yang nak keluar daripada rumah dia kena pakar. Apa tu panggil tudung menutup aurat. Sultan baru cakap macam tu saja tu, tu eh. Allah Taala dah beri dah kepada Kaji Ebruna sekarang ni 6 biji telaga minyak yang baru. 6 biji. Saat boleh makan hasil sehingga 900 tahun seingon negatif tahu sebab makin asli tak tahu takutnya deki amat dulu tak tahu Nah nak ceritanya Allah Taala beri bila bila kita sudah ada azam baru tak buat lagi azam baru macam tadi juga kita niat nak bangun qotiga tak sembayang pun baru kecil je tapi Allah Taala beri dah pahala kepada kita Nah kita mati di akhirat esok kita boleh masuk ke syurga tengok macam-macam pahala mahligah ada bidadari ada Eh, dengar apa terpanggil Kuda Kita minat kuda Saya ada kuda Ada 4 ekor kuda Kuda boleh naik lah Bukan kuda kaipang Kuda boleh naik <laughs> nah, Maksudnya uh, Ikutlah apa saja yang kita minat tuan-tuan Di akhirat esok Kita akan dapat berlaku Masa tu Kita jadi heret Eh kenapa terlalu banyak Allah Ta'ala berikan kepada aku Sedekah Aku masa atas dunia dulu Tak buat banyak pun ibadat Kita tak puas hati Kita, kita tanya Allah Ta'ala Ya Allah hitah aku Kenapa banyak sangat benda ni Maka Tuhan kata, ni pemberianku kepadamu disebabkan azam kamu sahaja, Bukan kita buat lagi, kita niat baru. Allah Ta'ala dah bayar dah kepada kita, tuan-tuan. Ada -tuan. -tuan. Ha, tak hebat Allah Ta'ala nak beri kita. Terlalu banyak lah, saya nak ceramah ni memang banyak sangat, tuan Eh? Pukul 12 tengah malam boleh berti, boleh tak bertak lagi. saya. Ha, kan nak terus sampai pukul 12 pun tak apa malam ni. Cuma saya bimbang, ya, takut saya sorry diri lepas ni. Orang lain semua balik belakang. Itu ha, tu, ya. Jadi saya rasa bolehlah setakat ini eh, untuk pertemuan pertama kita insyaAllah tuan-tuan Kalau ada rezeki insyaAllah lah eh, saya boleh mari pulak sini Cuma tuan-tuan sebelum saya berhenti uh, Sedikit uh, pengumuman ataupun sedikit perkongsian dengan tuan-tuan uh, Biasanya saya mari ke Kuala Lumpur ke, ke Selangor ke Sambil-sambil saya berkuliah ni Saya ada kutip derma nak beli tanah sekolah Jadi saya buat daripada dulu sampai sekarang ni Masih tak tercapai lagi target kita jadi uh, bulan 11 uh, tahun uh, tahun lepas uh, naik MB B baru kita ambil tarikh dengan dia sebab MB ni biasa sibuk uh, masa tu guru hari tu tak dapat tarikh. MB baru ni kita pergi uh, apa tu ambil tarikh dengan dia kata nak buat majlis pelancaran kutip pandremu. Jadi MB kata tak apa saya ada masa free uh, 18 hari bulan uh, 11. Maka kita buat hari tu. Bila kita buat dalam masa seminggu sahaja kita buat kerja tuan-tuan dapatlah kutipan 65000. Tapi nak beli tanah tak boleh lagi sebab tanah ni 175 ribu. Jadi ya, saya cari kutik derma dekat KL ni pun dapat dalam 230 ribu. Capu-capu semua adalah dalam 90 ribu. Macam itulah tak cukup lagi. Jadi saya pun nak mari tiap-tiap kali mari kutik derma. Eh, mari tak sekiranya kutik derma. Mari tak sekiranya kutik derma. Akhir sekali saya rasa malu. Hmm, saya rasa malu nak kutik derma. Uh, kalau tuan-tuan beri demo tak apa sebab uh, dapat pahala tapi saya ni jadi segan maka akhir sekali dengan kehendak Allah taala Allah taala perkenalkan saya dengan satu produk maknanya produk ni saya pun dapat satu idea aku boleh jual produk sambil mendemo um, jadi produk ni apa dia tuan-tuan iaitu kasturi ni ada di tangan saya ni kasturi ni pelik sikit uh, pelik kan dak dia bukan buat daripada DC dak memang kasturi tak pelik sangat pun Haa, tapi dia peliknya, saya akan cerita pelik dia apa dia. Tuan-tuan boleh -tua, tengok. mana kamera? Masuk TV, tv masuk tak? Masuk? Tak masuk. Ha, tak masuk apa. Ni. Jadi, dia ada naik botol semua sekali tuan-tuan. Kasturi ni bukan untuk uh, setakat kita comong dekat luaran, tapi kita boleh buat minum dia. Buat minum dia. Bukan kita kata ambil sebotol ni, kita minum terus. Tak. Ha, oh, kalau macam ni, tak letih kita nak belinya. Uh, kita boleh, beli, kita calik. Kita calik. Lima sahaja daripada enam right. kasturi ni. Dia ada naik botol dia ada delimo itu do merah ni patu mutiara itu dua putih, lepas tu do putih patu intan yang ni ha, ni aswa ha, oh ni zamru oh ha, ni emas jadi dia berbeza belaka warna pun berbeza bau pun berbeza peranan juga berbeza tuan-tuan jadi kalau kita ada apa saja penyakit contohnya kecemarian darah tinggi buah pinggang buasi dak jantung kita boleh buat minum cara dia ambil kelima-lima kasturi uh, tadi kecuali kasturi delimo saja Ambil limau-limau ni kita cari di jari telunjuk kita Ambil air satu jak kita kacau uh, Ikut lawa jam eh, Bukan ikut jam tak, ikut lawa jam Ikut tawah kat kabar eh. Lepas tu sambil-sambil uh, kita kacau Kita selawak 10 kali eh, Kita niat untuk kesihatan Alhamdulillah Saya terima testimoni terlalu banyak tuan-tuan orang, orang, orang batu karang Saya sendiri saya berani jual ni macam ni Lepas uh, uh, awal bulan sebelah itu Sahabat yang, yang buat benda ni Dia kata Ustaz tolong jual lah benda ni Nanti Ustaz boleh kutip dana ke sekolah Saya tengok uh, apa tu panggil Kasturin, ya tak ya Sebab dah ramai dah orang jual Dia pun tak putus tak asa Sebulan kemudian dia panggil lagi saya Ustaz mari kita mesyuarat Di Masjid An-Nur Tepi rumah Timbalan Mufti kajang di Kelantan Jadi saya pergi Saya berapa dengan beberapa orang pecerama pergi Sambil-sambil kita bermesyuarat Ustaz tadi dia ambil Lima-lima tadi dia calik dekat cari dia, dia dia bancuh dalam air. Lepas tu dia bagi saya minum. Saya nak minum tu bau kasturi. Eh boleh minum ke tak tahu ni. Saya pun ambil terus minum habis. Tak. Bila saya minum habis uh, segelas tu dalam masa satu minit tuan-tuan. Saya dah ingat-ingat seminit lah. Sakit belakang saya dengan sakit pinggan ni macam dicabut buang. Hilang siapa hari ni. Saya kata oh hebat sangat kasturi ni. Dia kata memang betul tak. Sebab kasturi ni dia kata dia dapat ilham daripada mimpi dengan ruqyahnya, dengan apa tu jenis-jenis ni semuanya daripada mimpi Dia benda ni dia kata banyak testimoni. Kahwin lama tak leh anak, orang susah dapat jodoh, uh, suami isteri selalu selalu kelahi, strok, migraine, resdung, uh, asam sakit lutut, anak tak leh berjalan, anak tangan tersadung. Terlalu banyak tuan-tuan. Dan saya sendiri dapat uh, dapat feedback ada seorang makcik tu mak dia ni asma. Dia beli-beli, dia sapu di dada mak dia ni tuan-tuan. Bila mak dia disapu 2 3 hari, mak dia kata rasa macam kembang dada, sedap bernafas. Sampai akhir sekali tak nak pergi hospital mak dia. Ha jadi, a uh, sekarang ni kan, okay? bila kita sakit kita pergi jumpa hospital. Bila kita sakit kita pergi jumpa doktor, nak ataupun dukun. Apa salahnya tuan-tuan? Kita ada apa saja, penyakit kronik zahir ke, eh, apa tu batin ke, kita cuba yang eh, sunah Nabi SAW alaihi wasallam. Sebab kastori ni sudah Nabi. Nabi kata, a uh, Uh, apa tu panggil bauan boleh menguatkan rohani kita dan sebaik-baik bauan adalah kasturi sebab tu Tuhan membandingkan busuknya mulut orang berpuasa lebih sedap daripada lebih harum daripada kasturi kena kemudian nabi kata kasturi sangat disukai oleh malaikat sangat dibenci oleh jin kebetulan ada seorang pocik tu di masjid Kubekri eh? dia beli kasturi ni dia bawa balik rumah dia masuk saja di pintu pagar rumah dia anak perempuan dia marah Ayah beli apa dia tu? ayah beli uh, gapo tu? Anak, -anak yang marah. Jadi ayah dia ni tak tahu apa-apa. Naik atas rumah dia, ayah dia buat bokok. Ada ayah beli kasturi. Bila ayah anak dia bokok, ayah dia bokok kotak kasturi, anak perempuan dia terus mengamuk, rebah pensan. Rupa-rupanya ada anak perempuan dia ada jin tubuh dia. Jadi panggil ustaz yang buat kasturi ni. Ustaz tu kita tengok, oh anak darah ni. Tak nak buat pak cik, pak cik kena buat sendiri. Uh, dia takut batal semaya dia, dia kata. Jadi dia ajar, dia ajar, ambil limau-limau kasturi ini, letak di tapak tangan, kemudian uh, sapu di dada anak tadi, lepas tu bancuh buat air, bagi mandi kepada anak tadi. Bila bagi mandi tuan-tuan, anak dia pun sedar. Alhamdulillah, tak ada apa-apa dah lepas tu. Jadi ada satu kes tu, bila kita buat mandi kepada anak darah tu, bersama-sama dengan air kasturi tadi, keluar debu-debu putih. Tak tahu daripada mana. Keluar debu-debu putih. Satu kes lagi, dia sapu kasturi di tapak tangan dia, dia buat macam ni, keluar kacau daripada tapak tangan dia. Memang terlalu banyak tuan-tuan testimoni. Cuma malaininya kita tidak akan cakap atas ni lah. Kalau sekiranya tuan-tuan ada masalah penyakit, zuhir, batik, apa saja insya Allah. Anak degi ke, anak malas sembahyang ke. Tuan-tuan boleh jumpa dengan saya di luar sana. Di belakang ni kita buka meja. Nanti tuan-tuan cerita dengan saya apa saja penyakit. Saya akan cerita dengan tuan-tuan cara nak guna macam mana cara dia. Sebab dia ada cara dia khusus. Kemudian Selain daripada kasturi saya bawa juga satu air namun air itu sihat afiat. Uh, kalau tuan-tuan uh, tengok, tengok baca dalam majalah tu air sihat afiat ni dikeluarkan oleh kerajaan negeri Kelantan. Kilang dia dekat Jeli, dia letak air dalam satu tangki tu, dia ruqyah dulu dengan bacaan Quran baru dia botolkan dan dia jual. Kemudian saya ambil air tadi, saya buka balik tudung dia, saya ruqyah ke bolok sebab saya kebetulan Allah Taala izin saya belajar darus syifa dengan uh, apa tu Datuk Datuk Hardin dan juga belajar perubatan Islam dengan timbalan mufti kerajaan negeri Kelantan. Jadi ilmu yang ada ni saya gunakan, saya rukiahkan air tersebut. Alhamdulillah tuan-tuan. Ada anak yang menagih dadah dapat berhenti dengan sebab minum air tadi. Bukan sebab kerana saya pandai tapi dengan izin Allah Subhanahu Taala. Bila dia minum air, dia terberok, terkecing, termutah tuan-tuan. Lepas tu wajah dia bertukar dah daripada Uh, apa tu kelam daripada nampak uh, serabut dah jernih dia wajah dia kemudian mak dia cerita kalau waktu subuh ni tok bila tak azan subuh lagi dia dah ada dah di masjid alhamdulillah maknanya hari tu mak dia fedak dah tak nak berubah dah biarlah nak jadi apa dengan anak aku mak saudara dia tu nak lah ambil peranan bila anak dia dah pulih mak dia uh, kembali bersemangat uh, apa tu nak tengok anak dia tadi uh, semakin pulih jadi tuan-tuan kalau sekiranya tuan-tuan uh, apa tu berkenan ada masalah nak dapatkan kasturi ni saya bagi kasturi satu kotak uh, lepas tu air uh, rukyah satu botol uh, harga dia uh, apa terpanggil 199 ringgit uh, tak tak mahal tak cukup 200 pun 199 ringgit saja <laughs> 199 ringgit tuan-tuan membeli sambil menderma dan saya tahu tuan-tuan tak bawa duit sebanyak tu malam ni keistimewaan kepada tuan-tuan boleh ambil dulu Bayar kemudian. Ambil kasturi, ambil air rukiah, ambil kertas. Saya bagi kertas secara guna. Dalam tu ada nombor account bank. Dalam masa dua hari, tuan-tuan boleh bank in kan. Sebab saya mari dua minggu lepas, saya bawa 150 kotak. Alhamdulillah, bawa balik 6 kotak sahaja tak habis. Di Kelantan kita fenomena baru sekarang benda ni. Hampir 2,000 kotak dah kita buat daripada bulan sebelah hari tu. Rupa-rupanya orang kita ni banyak penyakit. Ada yang tak mampu seksualiti dan sebagainya tuan-tuan. Jadi untuk penerangan lebih lanjut insyaAllah Hari ni uh, hari ni saja saya bawa 100 kotak. Dah habis dah hampir separuh, tinggal separuh lagi. Kalau tuan-tuan nak, ambil habis semua tak apa. Ha, uh, ada, ada dalam 50 kotak lagi kan ambil habis 50 kotak. Dengan air-air rukiah pun saya bagi insya-Allah cuma. Ha, uh, cuma uh, harga dia 199 ni tuan-tuan uh, boleh beli sambil menderma untuk saya masukkan ke tabung sekolah. Jika sekiranya tuan-tuan tak nak juga beli kasturi pun tak apa. Derma saja tak apa juga. Ha, buka sejarah lepas ni pun tak apa. Dua pilihan, nak derma saja boleh, nak membeli sambil derma tak apa insya-Allah. Kita minta dengan Allah Subhanahu Taala supaya dimurahkan rezeki kita, rezeki kita semua. Aku lu hada wa astaghfirullah li Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma <tuh> inna nasta'udika bima fahimna wa ma qara'na wa ma hafazna. Farjuduhu ilayna 'inda hajatina ilayh اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا وارحمهما كما ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم الامات ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.